Syahir Sulaiman, setiausaha politik kepada Presiden PAS Abdul Hadi Awang berkata, rakyat tidak mempersoalkan kelayakan serta merit dimiliki Nurul Izzah Anwar yang dilantik sebagai penasihat kanan ekonomi dan kewangan kepada Perdana Menteri. Katanya, apa yang dipersoalkan adalah elemen conflict of interest, prinsip asas dalam etika urus tadbir yang telah dikompromi di samping janji reformasi institusi yang dilanggari. Syahir berkata dalam keadaan ekonomi negara berdepan masalah defisit fiskal semakin menjurang, Anwar tidak boleh membuka ruang kepada defisit kepercayaan yang semakin melebar dalam kalangan rakyat dan pelabur. Sebaliknya, kata Syahir, Perdana Menteri boleh menaruh kepercayaan terhadap rakannya daripada UMNO yang kini menjawat timbalan Perdana Menteri 1 iaitu Ahmad Zahid Hamidi dan timbalan Menteri Kewangan 1 Ahmad Maslan yang dilihat memadai untuk membantu dan menasihati beliau dalam urusan kewangan dan ekonomi.